Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita bertemu lagi dalam update PRU 13. Anda bersama saya, Huda Nurdin. Jawatan Kuasa Strategik dan Isu PAS Perak mendedahkan calon Barisan Nasional di Dun Manjoy yang diisytiharkan oleh Pengerusi Barisan Nasional Perak, Datuk Dr. Zamri Abdul Kadir adalah merupakan ahli PAS. Koordinatornya, Dr. Raja Ahmad Iskandar Al-His berkata, calon tersebut, Muhammad Ziyad Zainal Abidin, 38 tahun, telah menyertai PAS pada tahun 1997. Katanya, sehingga ke saat ini, menantu kepada bekas Menteri Besar Perak, Tan Sri Tajul Rosli Ghazali itu tidak pernah mengumumkan dirinya keluar daripada parti. Beliau berkata pihaknya mendapat maklumat ahli serta penyokong UMNO di Manjoy bahawa mereka tidak mengetahui tentang identiti Ziyad termasuklah dirinya pernah menyertai parti lawan. Ziyad dikhabarkan baru sahaja aktif di bahagian Tambun dan baru sahaja dilantik sebagai bendahari bahagian tersebut. Hadir sama ahli jawatan kuasanya, Salman Saleh, Ustaz Hakim Muhammad Nur, Safariza Saleh dan Ketua Penerangan PAS Perak, Dr. Ahmad Nuri Al-Amin. Beliau yang juga timbalan Ketua Pemuda PAS Perak menjelaskan, pencalonan Ziyad seolah-olah Barisan Nasional Perak ketandusan calon yang winnable candidate dari kalangan ahli serta pimpinannya. Pakatan Rakyat Pahang menekankan 10 bidang utama dalam manifesto pakatan yang bertajuk Pentadbiran yang Adil, Amanah dan Bertanggungjawab. Pesuruhjaya PAS Pahang, Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man yang membentangkannya dalam sidang media menekankan isu tanah, felda, anak muda, wanita dan keluarga, alam sekitar, orang asli, pendidikan, industri dan pertanian, urus tadbir kerajaan serta hal ehwal agama. Katanya, iltizam Pakatan Rakyat bagi tanah dan pertanian ialah menyediakan lot tapak rumah pertama bagi belia, bekas tentera, polis dan anak Pahang yang layak. Tambahnya, Pakatan Rakyat juga menawarkan untuk membuka ladang rakyat, hak milik tol yang layak, membina lebih banyak rumah kos rendah, memberikan hak milik kekal tanah lot kampung baru dan kampung tersusun. Bagi Felda pula, Pakatan Rakyat memberi komitmen untuk menyegerakan pemberian hak milik peneroka yang melangsaikan hutang. Dalam sidang media tersebut, Tuan Ibrahim mengatakan Pakatan Rakyat tidak melupakan anak muda dengan tawaran membuka lebih banyak rancangan tanah berkelompok, bantuan keuangan untuk perkahwinan pertama dan meningkatkan prasarana sukan dan rekreasi di kawasan luar bandar. Sekian sahaja dari update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami melaporkan dari perspektif sebenar.